Terima kasih kerana hadir untuk memberi liputan kepada perpaduan di mana barisan kepimpinan perpaduan Negeri Pulau Pinang telah mengadakan mesyuarat khusus untuk membincangkan dan membuat ketetapan tentang pilihan raya kecil kawasan Sungai Bakar yang akan berlangsung setelah Suruhanjaya Pilihan Raya mengumumkan tarikh-tarikh yang berkaitan. Pada peringkat ini, barisan kepimpinan perpaduan Negeri Pulau Pinang ingin mengumumkan bahawa kita akan hantar atau kita akan bertanding PRK Sungai Pakak ini dengan menghantar seorang calon perpaduan yang mewakili perpaduan dalam PRK pada kali ini. Dan barisan kepimpinan perpaduan telah memutuskan dengan sebulat suara bahawa parti PKR akan menghantarkan calon semangat perpaduan yang sudah kita dapat jalinkan dalam PRU dan PRM di Negeri Pulau Pinang tahun yang lepas. Dan dengan semangat perpaduan dan kebersamaan, kita akan cuba menang kembali kerusi Sungai Pakak yang sebelum ini sudah tiga penggal diwakili oleh calon daripada PKR mewakili Pakatan Harapan dan sebelum ini Pakatan Rakyat. Kita juga memutuskan melantik Yang Berhormat Datuk Dr. Muhammad Johamid sebagai pengarah PRK Sungai Pakak bagi pihak perpaduan dan juga empat orang timbalan pengarah pilihan raya kecil akan juga dinamakan kemudian bagi mewakili parti-parti dalam kerajaan perpaduan iaitu PKR, Amanah, DAP dan juga Barisan Nasional.